Cara kebersihan dalam kehidupan perlu dibudayakan. Untuk itu, Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ melancarkan pertandingan kebersihan peringkat pihak berkuasa tempatan PBT Esko Perubahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Melaka. Datuk Seri Abdul Ghaffar Afan berkata usaha itu selaras dengan dasar kerajaan negeri dalam memastikan kebersihan Melaka berada pada tahap terbaik lebih laik. Lebih-lebih lagi Melaka sebagai destinasi pelancongan. Pertandingan itu membabitkan tiga kategori iaitu kebersihan jawatankuasa pembangunan keselamatan kampung, JPKK, kebersihan permis makanan dan pertandingan kitar semula. Bagi kategori kebersihan JPKK, ia melibatkan 188 taman perubahan, 33 kampung dan 14 rumah kedai, manakala kategori kebersihan permis makanan pula sebanyak 312 serta 44 gerai buah dan gerai medan selera. Bagi kitar semula pula, ia membabitkan 29 sekolah dan 44 agensi kerajaan. Kemudian di samping itu juga, tadi saya juga melancarkan pihak yang amat berhormat Ketua Menteri, iaitu pelancaran pertandingan kebersihan yang mana MPHTJ telah mengambil langkah-langkah yang begitu cepat, baik, dan yang mana kita nak menggalakkan seluruh masyarakat khasnya dalam negeri Melaka untuk menjaga kebersihan. Beliau menyatakan demikian selepas melancarkan pertandingan berkenaan di Air Keruh. Penyertaan dibuka sehingga 31 Oktober depan. Seorang pesara